Ni apa dah live? Eh, Mio pula ada. Salah orang. Lah kan. Hai, assalamualaikum. My name is Yuletta Yucha. Hai, assalamualaikum guys. Hani Yucha ada macam-macam hadiah untuk apa semua actually. So, thank you so much for thank you so much to OLC Blue sebab dia sponsor kedai untuk kita live. Dan juga thank you so much to Gadget Union dan juga Naked 100 untuk bagi saya amanah untuk saya review flavor ni. Yes, I have two giveaway for you guys actually. Today, I ada dua. Ada dua. So, dua giveaway untuk anda. Hari ni. Tapi jangan risau, esok malam pun kita ada juga tetap yang sama. Tapi now, I nak review satu flavor daripada Naked Candy 100. Yummy girl. And dia 3 mg sahaja. 70 biji, 30 biji, 60 ml. Dia ada 3 mg, 6 mg, juga 12 mg. Itu yang penting. Okay. Hai Cha. Hai. Hai Harian Nafia. Hai sis. Hai. Waalaikumsalam Zufami. Okay, so I nak invite seorang-seorang. I nak invite seorang-seorang lah. Tunggu sat nah. Tolong sat dah. Aku nak buat yang terbaik ni. Ada asal dah bocok sama-sama. Bagi peratus satu sah. Okay, syarat yang pertama, you guys need to share this live. Invite kawan-kawan anda, share dekat grup-grup anda. Vimok pun hampa kena share juga sebab kita ada macam-macam hadiah hari ni. Kita nak bagi sekali. Okay, first thing kita nak bagi yang ni. Kita terus nak bagi S Modus punya tank. Okay, tank S Modus. Nampak warna orange. Sekali dengan OCC ni bagi tau. Okay. Waalaikumsalam. Bagi free satu set. Nak kena share lah. Share invite. Asal nak bagi sampai 100 view. Baru kita proceed to hadiah. Hai Yucha. Hai Aliwa kakak. Hai Abang Norman. Hai semua. Silakan share di Islam sampaikan 200 view ataupun 150 view. Kita akan terus proceed to mana? To mana lagi? To giveaway lah bro, come on. Okay. So thank you so much Gadget Union yang sponsor our merchandise. Macam tank. Dia ada macam-macam tu. Ada mak. Si mak. Mak. Naked bro. Naked. And then thank you so much Gadget Union dan juga Naked 100 yang sponsor saya punya mod. Dan yes, I menggunakan konten Bacon Beats. Okay, I menggunakan kantar 24. Sat. I akan bagi sekali dengan cotton bacon guys. I akan bagi sekali dengan cotton bacon beats. Dua ni. I bagi dua tu eh. Macam ni I bagi terus. Untuk dua orang pemenang sahaja untuk hari ni. Esok kita ada lagi. Don't worry, okay? So today I'm gonna give you a giveaway. Dua bro. And then thank you so much. I'm gunakan cotton bacon comrade kantar 24. I'm using this one to 24 goat. Aku tak pandai cakap bahasa Inggeris, minta maaf. So yes, this one is thank you so much to Naked dan juga thank you so much to Gadget Union yang sponsor I punya mod. This mod is S Modus. And dia agak limited edition. Thank you for all the support. Without you, we end shit. I dapat siri yang nombor 18. Dia ada 500 sahaja unit dekat dalam Malaysia ni. Malaysia ke Bunda, I tak tahu. S Modus Distribution, Naked 100. Okay. So, this one is mine. Thank you so much. Then I fire him like 50 watt. Dan sekarang kita nak try. Yummy Gum. Sorry, Yummy Gum. Naked Candy 100 Gum. You see? This one bro, this one. So bila share this live, invite kawan-kawan anda sebab kita nak bagi hadiah today. Okay, so 70 biji, 30 biji untuk 60 ml, 3 mg sahaja. Dia ada 3 mg, 6 mg dan juga 12 mg.
And then dia menggunakan 3MZ yang solid lah. Bukan menipu apa-apa pun tak langsung. Dan 6MZ yang solid. Dan juga 12MZ yang solid. Nampak tak? Okay? So, harga cuma RM90 saja. US flavor bro. This is US flavor. So, quality dia lagi tinggi. Alright? So, I'm gonna unwrap this one. So, wait. Nampak? US flavor. This is US flavor. Okay? Kena alert benda tu. Kita ada US flavor dekat sini. Kita bukan nak condemn local punya ni, tak. Tapi just kita nak out of the box. Asyik-asyik. Orang cakap kat Icha, orang yang PM Icha cakap, kenapa selalu local flavor? Cuba try yang macam kilo ke, naked lah, bla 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 semua. So, I'm gonna try this one. Okay, this one. You see? I'm gonna try this one. This one is a US flavor. Okay, naked candy 100, yummy gum 70VG, 30PG, 60ml, 3MG, solid. So, I'm gonna put on my dripper, on my kapas. Sponsored by Quarter Bacon Beats. Okay? By Gadget Union, by Vapors Union, sekali lah tu. Silakan share lagi guys. Invite kawan-kawan anda. Kita akan bagi free giveaway for you guys. Now baby, now. So now I'm gonna review this liquid by Gadget Union by Naked 100 Candy. But this candy series. Yang ni adalah candy series. So yeah. Sat lah. Okay. So I firing now. Kelebihan bacon cotton. Dia lambat gang. Sebab dia jenis yang, okay, bagi yang buka dulu lah. Okay, lambat gang sebab apa tau. Dia jenis yang bukan yang macam, dia jenis fluffy. Dia bukan jenis yang macam, nampak? Dia jenis fluffy tau. Dia bukan jenis yang macam macam Muji cotton. Yes. McDonald's. Thank you. Alright, sorry, maafkan saya sebab saya tadi baru saja sembang dengan ni. Okay, so invite lagi guys, share kawan-kawan anda semua. Kita nak bagi sampai 200 view, 250 view, 300 view, I don't care. Alright, so kena dekat mana ni? Kena dekat UNC Blue. So sekarang ni, kalau I gunakan cotton bacon sebab apa tau? Sebab dia punya kapas, you tengok sendiri. Dia fluffy tau, dia bukan jenis yang macam straight, yang macam Muji cotton. Dia lain beri yang lain, nampak? Dia lambat gang. So yang ni sesuai untuk kita gunakan untuk cotton yang apa? Untuk kita nak main tricks ke apa, senang yang ni sebab dia lambat gang sedikit. Lambat gang sedikit dan dia sangat-sangat fluffy. So now I'm gonna try this one, Naked 100. I akan cuba yang ni. Candy series Naked 100 Yummy Gum 70VG, 30PG, 60ml, 3MG sahaja. So I'm gonna try this. Dia rasa macam berries tapi dia gummy sikit masa last. Bagi I lah, my personal opinion lah actually. Throw hit dia agak kuat, walaupun 3MZ dia sangat-sangat kuat. Bagi saya. For me lah, sebab saya bukannya jenis yang tekak, betul-betul tekak naga, tak. Tapi saya tekak yang macam, suka tekak-tekak yang smooth, relax dan sebagainya. So, yeah. Bagi saya terbaik untuk Hadali. Hadali saya tak pernah try, so saya minta maaf. Belanja O1.
guys, I tak pandai buat O. Okay, so now you guys need to share this one. You guys need to share this live. Sebab apa tau? Sebab kita akan bagi dua. Dua bro. Dua atomizer untuk anda. Dua atomizer tak termasuk yang dalam ni lah. Yang ni untuk saya review, okay. Tapi yang ni, this one. Dua atomizer saya akan bagi tanpa. Specially sponsored by Naked 100 dan juga Gadget Union. Okay. So, if you want to know, kalau hampa semua nak tahu bahawasanya kedai vape yang dah ada Naked 100 reseller ni bersepah dah. Okay. All vape station seras. Okay, saya akan senaraikan semua details dekat caption dan saya juga akan bagi tahu kat sini. Naked 100 reseller, okay? All vape station ceras, Artisan Vape, Asko Vape Work Masa Maju, Heavy Launch Damansara Utama, Backyard Arah Damansara, Blue Cloud Setia Alam, Cloud Gear Subang Jaya, Cloud House Dana Kota, Drip Love Bangsa, Drip Antique Shah Alam, Ikaw Miri, Finance Towns, Web Store, Garage Web Samway, Kureta, Web Kota Damansara, Mad Mods Penang, orang Penang nampak tak? Orang Penang, dah share lagi je. Magic V-Shop Kuching, Mama Web Kucai Lama, MVP Kelang, Noah V Gadget Skudai, Om H, Johor, Pondok Web Kota Damansara, Royal Web Small In Tobacco House, Sultan Web 75JB, The Club Factory Mentakap, The Club House Sandakan, The Juice Machine Rasta, Juice Machine bro, The Vape Fam Nilai, The Vape Garden SS2PJ, The Vape Machine SS2PJ, 29 Taipan USJ, Unique Vape, Universal Vape, Utopia Vapers Penang, V8 Vape, Vape Bar Sunway, Vape Bros Ampang, Vape Century Sunway, Vape Dynasty KJ, Vape Dynasty KJ, Vape Empire dah masuk, okay. Vape House, Vape Kaki, Vape Kingdom, Tesco Kepong, Vape Culture, Vape Me Up, Vape Signature, Vape Smith, Vape Society, Vape XL, Vape Hood, Vape Nest Jelutong, Vape Zoo Ampang, Vape Faction Penang, Vape Hideout Setia Alam, Vapeville Kelang, Vaping Buddy Putrajaya, Vaping Buddy Serembai, Vaping Queen, Equin Park, Serdang, Vapology Lab Publica, Vesparov Vape Launch Johor, Vogue Vapers Bukit Jelutong, Wangsa Vape Putrahai, Wow, Vape Center Point Damansara. Ni lah yang lalu yang pakai tudung, tak pun weh. Okay, Blue Ice ada. Blue Ice tak ada lagi buat hari ni. Sebab kita sekarang nak review flavor daripada Yummy Gum Naked 100 daripada Yummy Gum. Hai Kazu. Okay. Berbelit lensa kan? Berbelit lidah aku. Okay. The first thing about this flavor, the tuan-tuan cakap first impression aku sebab flavor ni, tuan-tuan cakap flavor ni dah ramai orang kenal. Flavor ni Naked 100 dah ramai orang kenal. Tu yang first. Hamba boleh share ni selam. Okay, ingat. Cara-cara untuk dapatkan flavor ni ataupun atomizer ni adalah you guys need. Anda semua wajib share this live. And then saya akan check balik adakah betul anda adalah salah seorang yang share this live. Baru saya akan bagi. SS2 PJ. Mint candy. Dia bukan, dia candy series tapi dia rasa macam berries. Flavoring dia agak menarik sebab apa tahu, sebab dia lain daripada yang lain. Dia tak sejuk. Of course tak sejuk. Dia bukan jenis yang macam, you know, like aku nak cap naked boleh. Tapi tu esok. Flavor apa tu? Flavor Naked 100 bro. Yummy gum. Tara Naked 100. Okay sah, aku kena macam ni. Yes, Naked 100 bro. Tara Naked 100 candy series bro. Okay, tuan-tuan cakap dia memang rasa macam gum dan juga strawberry. Strawberry tapi dia ada layer yang lebih, bukan sekat strawberry dan juga candy saja, tapi lebih dia punya layer tu. I rasa ada tambah berry sedikit. Tapi flavor ni tuan-tuan cakap memang rasa dalam 45 tuan-tuan cakap. Dia punya gum masa exhale
Dia masih ada lagi dia punya aftertaste. Tu yang best. Aftertaste dia masih ada. Tetapi dia tak terlampau. Yang pentingnya dia bukan sampai ke 6 ke 7 saat tak. Tapi dia macam 2 ke 3 saat sahaja yang ni. So, ia membuatkan kita lambat muak untuk isap flavor ni. Itu yang penting. Ingat betul-betul lah. Okay, dia 70 VG, 30 PG. Sesuai dengan dripper yang saya pakai ni. Kantar 24, 6 rep, 3.0 diameter. 6 rep, kantar 24, 2 coil. Okay. Harga cuma RM90 sahaja. Okay. Kalau macam apa nak reward dia orang pun sendiri untuk dapat yang US level, boleh try yang ni. Naked 100 Yummy Gum 60ml RM90. Murah saja, tak mahal apa. Sebab dia menggunakan US ingredient yang betul-betul premium. Dia punya sweetness tu tangan cakap dalam 3.5 memang nice. Tak terlampau manis, tak terlampau kelat, tak terlampau pahit. Itu yang best. Dia punya mie memang tak langsung kosong. Dia punya exhale memang rasa gum dia. Gummy dia tu memang rasa macam masa aftertaste. Itu yang best. And then yang bestnya, throw hit dia agak kuat pasal mula-mula. Mula-mula tu itu macam 4/5 bagi saya, tekak saya 3 mg solid. Dan lama-lama dia akan smooth. Dia akan blend dalam dia punya ni. Dia punya yang sini. Tapi dia punya tekak akan blend in dengan dia punya flavor ni. Kita cakap. Dia punya cheese burger. Okay. So, I nak letak I punya ayat Milo I ni dekat mana tau, dekat Mark I Special Edition by Naked 100. Thank you so much Gadget Junior yang sponsor. Ada, tolong dah. Okay, happy meal kazu mana tak ada? Dan cloud share, okay. So silakan klik share, invite kawan-kawan anda. Sekarang kita nak bagi hadiah untuk anda. Atau meja dua bro, I akan bagi kat you guys sekali dengan cotton bacon. Thank you so much cotton bacon. Cotton bacon beats daripada Gadget Union dan juga daripada WMV. Okay, this one. So guys, kena cepat-cepat invite kawan-kawan anda, share dengan kawan anda. Di apa ni? Di apa pun saya tak tahu. Tapi yang penting saya pernah guna sebab orang bagi yang saya tak tahu satu. Ha? Nak bagi gambar tak? Nak bergambar? Nak. Salam kat Yucha. Awak hadiah saya tak dapat lagi sampai oi. Ya Allah, tak sampai lagi? Sila PM saya sekarang. Saya lagi nak kena ni. Seriously bro. Guys, hampa semua memang wajib try yang ni. Naked 100 Yummy Gum ni. Terang cakap, dia memang rasa, rasa macam nak isap lagi tau. Dia punya perasaan nak isap lagi tu makin membuat. Sebab apa tau? Okay, I tengah try Milo. Nampak tak Naked 100 lagi? Nampak tak? Naked 100. Pastikan sampai 300 view. You guys boleh buat tak? I tahu you guys boleh buat 300 view. Seterang cakap lah, flavor ni macam ada Kazu yang tak manja. Okay Kazu, jangan sebut lah bos Kazu. Pijak kecipan kat ladang tu. Amat lazim. PG-VG 70 VG, 30 PG sahaja. Ada PM malam menang konten. Suka Yucha tak buka hal. Nanti tanya siapa balik masih. Boleh PM lagi sekali please. Izio please. PM lagi sekali. Tak banyak lagi. I firing cuma 50 watt sahaja. Nampak tu. Kita orang cakap Yami ni memang leng beraya leng bro. Leng sangat-sangat. Sebab apa tu I cakap leng beraya leng? Sebab Naked 100 ni dia macam mana tau, Yummy Candy dia ni leng peraya leng. Sebab apa? Dia punya ingredient dia dalam ni, layer dia ni terang cakap. Flavoring dia ada gum, ada yummy. Tapi dia pun ada yummy pula, ada strawberry. Tapi strawberry dia leng peraya leng. Bukan strawberry Cumberland, tapi tak tahu lah strawberry Melbourne ke apa, tak tahu.
Sebab betul-betul lain pada yang lain. Dia menggunakan sebab US, okay? US ingredient bro, jangan main gila. Okay? It's a fruity edition actually. Aku nak drip lagi tu tengah cekat lain daripada yang lain. Lain pada yang lain tu. Tak, dia yummy gum. Strawberry. Tapi strawberry dia lain pada yang lain. Dia bukan strawberry krim Helen. Dia menggunakan strawberry. I rasa strawberry ni strawberry daripada ingredient daripada US, memang US flavor. Ini US flavor. So this is a US flavor. Tetapi dia strawberry dia bukan strawberry sini. Strawberry betul-betul Melbourne-nya. Kau-kau bro. Fuh, gila yes putih. Pada yang nampak kat muka cik Hamas nak nampak muka anda. You senang. Kan? Strawberry dia lain pada dia macam Melbourne punya strawberry. Ah, dia strawberry plus berry. Yes! I want cakap dia strawberry plus berry. Flavoring dia. Memang lain pada yang lain. Lain pada yang lain dan sedap. RM90 untuk 60ml. I rasa sangat berbaloi sebab apa? Sebab dia US ingredient. Full US ingredient. Strawberry berry yang ni. This one. After taste dia tu yang best. Berry taste and then dia punya gummy sikit. And then satu lagi yang bestnya, dia punya aftertaste ni, dia tak tanpa muak tau. Macam ke 67 second, ke 67 saat bukan. Tapi dia macam, yes, tak manis. Dia ngam-ngam 3 mg, 3/5 lah macam tu, something like that. And then dia punya, tak cakap macam mana, dia punya throat heat tu sempoi. Walaupun 3 mg saja, tapi throat heat dia agak rasa. Tapi masa first puff. Masa first kali kita isap, tapi lama-lama tu dah okey. Lama-lama dah smooth dengan dah blend dengan kita punya tekak dah. So so tu budek, cuma RM90 saja US ingredient. Okay bro, come on. Okay, mari senaraikan lagi sekali. Di manakah flavor Naked 100 ni berada? Okay. All Vape Station Ceras, Artisan Vape, Esco Vape Work Wasa Maju, Every Launch Damansara Utama, Backyard Arah Damansara, Blue Cloud Setia Alam, Cloud Gear Subang Jaya, Cloud House Danau Kota, Drip Love Bangsa, Drip Antique Shah Alam, Ecom Miri, Finest Towns, Web Store, Garage Vape Sunway, Kudeta Vape Kota Damansara, Mad Mods Penang, Magic V Shop Kuching, Mama Vape Kucai Lama, MVP Klang, Noah V Gadget School Day, Omnit, Johor, Pondok Vape Kota Damansara. Kak Yona pun ada juga flavor Naked 100. Bagus. Royal Vape, Smoke In Tobacco House, Sultan Vape, 75JB, The Cloud Factory Mentakap, The Cloud House Sandakan, The Juice Machine Rasta, The Vape Fam Nilai, The Vape Garden SS2PJ, The Vape Mission SS2PJ, 29 Taipan USJ, Unique Vape, Universal Vape, Utopia Vapor Spinning VA Vape, Vape Bar Sunway, Vape Bros Ampang, Vape Century Sunway, Vape Dynasty KJ, Vape Dynasty KJ lagi sekali, Vape Empire pun dah masuk bro, come on guys, saya abang tahu. Vape Empire pun dah masuk, Vape House, Vape Kaki, Vape Kinder Tesco Kepong, Vape Culture, Vape Me Up, Vape Signature, Vape Speed, Vape Society, Vape SL, Vape Hood, Vape Nest Jeluto, Vape Zoo Ampang, Vape Perfection, Penang, Vape Haizab, sekianlah, Vape Klang, Vaping Buddy Putrajaya, Vaping Buddy Seremban, Vaping Queen, Equin Park, Sedang, Vapology Lab Tabika, Vasparov, Vape Launch Johor, Vapers Bukit Jeluto, Wasa Vape Putrahai, Wawa Vape Center Point Damansara. Guys, come on, satu Malaysia dah ada flavor ni, jangan risau dah, okay? 14 Vapers pun ada juga. Nampak? 14 Vapers pun ada juga Naked Yummy ni. Sorry minta maaf banyak sebab tak ada dalam ni. Tak ada list. So, yang mana yang nak order lagi flavor-flavor US ingredient boleh contact. Nanti saya akan letak contact. Dia punya contact dekat saya punya caption. So, boleh contact kat situ. Macam-macam tau je boleh gagal. Saya baru betul dalam depan account. Share lagi sekali weh. Dah turun. Mana boleh share aku? Habis lah.
maksimum aku maksimum aku 40. Lepas tu kena lock lah. Okay, anda boleh share this lah. Kita nak bagi dah start for giveaway, guys. We gonna start for giveaway now. Right now, right now, right now. Na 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 na. Right now, na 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 na. Vapor production dia, tengok sendiri ya. Vapor production dia. Tolong share sekejap ni. Aku tengah sedih ni. Okay. Alright, boss. Tak nampak asap. Boleh try dekat yang ni gang. Sebab yang ni sesuai untuk perempuan sebab petang. Sebab kita selalunya suka strawberry. So, boleh try yang ni. Ayun. Aku. Ha? Share Islam guys, cukup satu share kita akan invite lagi semua orang sebab kita nak bagi cotton bacon bits. Dan juga this one. Fruity. Candy mesti dah fruity sayang. So, I nak bagi yang untuk perempuan, saya akan bagi warna pink. Atomizer pink ni sekali dengan OCC dia. Guys, tuturan cakap dia menggunakan 3 coil guys. 3 coil bro, 3 coil. Jangan main gila, 3 coil. Okay. Atau mesej yang akan saya bagi ni adalah 3 coil. Bukannya 2 coil, okay. Jangan main gila. See, warna pinky-pinky sikit. Nak bagi kat hampa. Thank you daripada S Models Naked. Thank you so much Gadget Union dan juga Vapers Union dan juga Naked 100 yang sponsor merchandise ni untuk anda semua giveaway untuk malam ini guys untuk Naked. Dah. So boleh share this live sekarang sebab kita akan bagi dua soalan untuk anda. Dua soalan. First, saya akan bagi giveaway, free gift untuk anda. So silakan share this live, saya akan bagi buka. Buka masa untuk apa 5 minit lagi untuk share. 100 orang kat sini sila share this live sebab kita akan bagi 2 mods untuk anda sekarang. 2 mods lah, sorry, Atomizer, sorry, my bad, 2 tank. Tak marah pun daripada biasa. Daripada biasa dah kalau itu cakap kau kuat. Okay. Soalan pertama. Jeng. Tu dia. Tu dia. Bola Penang kedai mana yang best? Kedai Mad Mood, Penang. Okay. Satu lagi nak beritahu kat apa, thank you so much yang mana yang sponsor itself for my new moods by Naked 100. Saya dapat yang ke-18 sebab dia ada 500, saya ada di dunia ke di Malaysia? Dunia? Di dunia 500 unit saja yang ada. So saya dapat satu warna gold guys. Let's go. Tak. Okay. Boleh pinjam. Kawan Farizal. Takut nak jual. Aku nak pinjam dia pinjam. Boleh, tak usah lah. Hai, Wan Farizal. Okay. So, Ain akan bagi dua mods. Dua ni. Dua mods ni. Ha? Zuldaniel. Mana ada? Siapa dia? Hai, mods Zuldaniel. Kenapa? Mana ada apa? Dia cari lelaki aku mana? Oh, tak ada. Oh, tu belakang tu. Okay. I akan bagi satu atomizer untuk anda. Warna pink dan juga warna biru. Biru apa? Warna orange. Yes. Okay. Kami nak cicak. Kami beramal nak cicak. Ha? Okay. Aku nak satu cicak. So silakan share this live email kawan-kawan anda sebab kita akan bagi dua apa atomizer daripada Naked 100 dan juga Gadget Union dan Vapers Union yang sponsor hari ni, okay? So saya akan ulang sekali, ingat betul-betul sebab kita akan buka
soalan berdasarkan jawapan yang saya bagi ni. Okey. Tengok betul-betul ya. Naked 100 reseller. All good session ceras, Atisan Vape, Asco Vape Work, Wasa Maju, Evi Launch, Damansara, Bek Iyad, Ada Razam, Ara Damansara, Blue Cloud Setia Alam, Cloud Gear Seban Jaya, Cloud House Dana Kota, Deep Love Bangsa, Drip and Tip, Shah Alam, Ikon Miri, Fine Towns, Web Store, Garage Vape Sunway, Kudeta Vape Kota Damansara, Mad Mode Spinning, Magic V-Shot Kucing, Mama Vape Kucing Lama, MVP Klan, Noah V, Gadget, Skudai, Om H, Johor, Pondok Vape Kota Damansara, Kak Yon, Nakita, Natala Ali, Royal Vape, Smoke Eat Tobacco Vape House, Southern Vape 75, JB, The Club Factory Mentakap, The Club House, Sandakan, The Juice Mission Rasta, The Vape Film, The Vape Fan Nilai, The Vape Garden SS2PJ, 29 Taipan USJ, Unique Vape, Universal Vape, Utopia, Vapers Penang, V8 Vape, Vape Bar Sunway, Vape Bros Ampang, Vape Century Sunway, Vape Dynasty KJ, Vape Empire, Vape Empire to all, Vape House, Vape Kaki, Vape Kina, Tesco Kepong, Vape Culture, Vape Me Up, Vape Senator, Vape Smith, Vape Society, Vape SL, Vape Hood, Vape Nest, Jelutong, Vape Zoo Ampang, Vape Perfection, Penang, Vape Hideout, Setia Alam, Vape Ville Klang, Vaping Vape Bubble Putrajaya, Vaping Bari Seremban, Vaping Queen, Equin Park Serdang, Vapology Lab Fabrica, Vape Paros, Vape Launch Johor, Vogue Vapers Bukit Jelutong, Wangsa Vape Putrahai, Wawaw Vape Center Point Damansara. Okay, soalan dia, senaraikan tiga flavor, tiga tempat yang ada di sini. Tiga tempat, tiga tempat yang ada flavor ni, tiga kedai vape yang dah ada Naked 100 ni. Tiga kedai vape yang dah ada flavor Naked 100. Cari sendiri, aku tak kisah. Aku main face pun. Siapa-siapa boleh masuk, I tak kisah. Siapa-siapa pun brewer ke yang menang, I tak kisah siapa-siapa pun. Wow, laju kan dia pun. Aku dapat pemenang kan. I dapat pemenang. I'm so sorry guys. I dapat pemenang. I dapat pemenang. Tanya kepada Zulfiki Zainal, The Clock Factory Mentakap betul, 29 29 Taipan USJ betul, Vape Dynasty KJ betul. Yes. Tahniah anda, tahniah. Okay. Go for number 2. Elak dulu, kita lepak dulu sat. Kita dah bagi, saya dah bagi yang warna pink dekat dia lah. Bagi kat girlfriend nanti tau. I bagi warna pink, nampak tak tu meza ni. Dua ni I bagi kat you, okay? Next. Relax sat, kita cici dulu, kita layan dulu flavor daripada Naked 100 Yummy Gummy. Firing dia, air letak dalam. Nampuluh watt lah. Sinar Vita, I wanna get to know ya. Yang bestnya packaging dia ni, tu tangan cakap Naked Candy Series 100 Yummy Gum 70 VG 30 PG 60 ml untuk RM90 sahaja. 3 mg, 6 mg dan juga 12 mg. Solid. Nampak tak, dia beritahu senang saja. Ada strawberry, ada gum, ada candy, ada strawberry, ada juga gumball. So senang je dia beritahu introduction untuk kita punya flavor tau. Senang, tak payah cakap banyak. Pastikan you ori. Nampak tak USF Vape Black. Okay, so kena alert company ni. Nampak tak, lain pada lain. Kalau yang mana tak tahu tu, ni bukan serum lah. Ini adalah flavor liquid. Bukan serum untuk letak di muka, bukan ya, bukan. Nampak macam tapi bukan dia. Panda. Okay, nampak tak? So ini
flavoring dia terang sekap. Dia punya candy series dia tu betul-betul dia rasa macam berries, strawberry tapi ada lebih berry plus berries. Dia punya gum masa aftertaste tu terang sekap bagi 4/5. Dia punya strawberry dia ayam minat gila lain daripada yang lain. And then dia punya aftertaste sangat-sangat membuatkan kita akan takkan muak. Terang cekat sebab dia ada tu ada dalam sampai 2 ke 3 saat sahaja. And then yang best part, yang paling best gila-gila, yang satu jangan cakap. Dia punya throat hit mula-mula agak keras tapi lama-lama dia akan slow. And then dia akan smooth, dia akan blend in dengan cakap kita tu yang best. 3 mg solid yang atrai ni sebab tak ada 6 mg solid, okay. Dia punya sweetness 3/5, tak ada masalah langsung kena dengan tekak saya. Memang tak rasa terlalu pahit, tak rasa terlalu manis. Itu yang best. Yang ketiga, yang keempat adalah dia punya vapor production. Tengok sendiri ya, 60 watt. Flavornya ke 100 yummy gum. US flavor bro, bukan local flavor, US flavor bro. Sekali-sekala kalau kita ada gaji lebih, kita kena lah reward kita sendiri. So yang ni sesuai untuk daily vape. Memang sesuai all day long vape. Tak ada masalah. Isap banyak kali pun takkan muak. Itu yang penting, itu yang best. Sebab selalunya kebanyakannya kalau flavor yang kita isap selalunya agak cepat muak. Tapi ni kurang muak. Memang senang untuk kita isap ke mana-mana. Dan tak akan leaking sebab apa, dia punya flavor memang agak ketat. So takkan leaking. Jangan risau. Okay. Senang untuk drip. Sebab apa dia ada benda ni. So nampak tak? Okay. Nampak tak? So senang untuk kita drip. Okay. Second. RM90 sahaja untuk flavor ni 60 ml. Jangan risau apa, takkan menyesal. Itu penting. Okay. Next, kita akan pergi ke soalan yang kedua, soalan yang terakhir untuk hari ini. Soalan yang kedua, are you guys ready? Dah ready ke belum? Dah bersedia ke belum? Laju. Dah bersedia ke belum? Hashtag I love method 100. Hashtag jangan lupa tu wajib. Pandas, aku tendang muka hang. Ubah hang buat panggil elok. Kenapa sampai hilang? Kau panggil elok, tumbuk pun kau. Kekasih lama ni. Kami. Ayah jatuh ya. Ni. Lagi. Tu tunjuk kat uncle tu. Uncle tu kata nak beli flavor tapi tunjuk dah. Silakan share this live guys. Abaikan anak saya kat belakang tu. Flavor dia lain-lain lain tu. Recommendation untuk beli flavor ni seterang-terang saya cakap dalam 5/5. Sebab sebenarnya dia lain daripada yang lain. Sangat-sangat lain. No, tak main. Nak minta pimpin kat luar. Pimpin kat luar. Pimpin kat luar. Naked 100 juga ada buat flavor. Flavor creamy pun ada. Black unicorn pun okey, tak ada masalah. Ice cream. Ni cotton bacon yang saya guna tadi. Ini fluffy gila. So sesuai pada yang mana-mana nak buat trick score kan. So boleh buat besar macam ni. And dia fluffy, so dia akan akan lambat gang sedikit. Ni lah. Dia fluffy.
Boleh bagi ketat tak masalah macam ni ha. Ha. Boleh tapi ikut kepada anda lah. Kalau saya suka fluffy-fluffy sikit macam ni, agak gebu-gebu sikit kan. Sedap. Eh sedap pula. Okay. So guys, soalan yang kedua. Are you guys ready? Ayan. Ambil cipik ayam kita. Ayan nak main tu ke sebelum hati ambil? Mami sado. Hati lagi sado daripada mami. Lebih sado lagi. Ha. Allah. Hati jet sekali mami ha. Okay. Longkang tu. So, nampak tak? Okay, yang mana nak order naked awak hendak dia boleh pergi ke Gadget Union Distribution dekat page dan juga follow Instagram Gadget Union di Instagram ya. Dah ready belum? Cepatlah. Dah komen sikit boleh tak? Komen sikit. Aku nak bagi hadiah ni. Tak mau tak, tak apa. Bagi tahu siap. Di sini lah. Ah, nak keluar, ah, tak nak ambil, hidup luar. Hidup luar. Cepat. Hidup luar. Cepat. Mau, okey. Bagi tahu saya. Detail. Full detail about Naked 100. Berapa PGVG dia, berapa ML, berapa harga dia, dia ada keluarkan berapa nikotin. Dan saya gunakan ni adalah flavor apa? Ha, itulah soalan dia. Silakan jawab, saya akan pilih sekarang. Sekian, terima kasih. Kau tak payah masuk pandang. Kau disqualified ke tu? Tak apa, masuk, masuk je. Ni random. Tak kisah siapa-siapa boleh masuk. Masuklahan tadi. Dah ada orang jawab dah. Berapa harga dia? Ha. Izzy Ofidaw silap dekat situ, tak ada nak harga. 9mg tak ada, jangan bohong. Berapa ml? Apakah tajuk-tajuk pula dah? Tajuk. Tak payah, jangan kacau, jangan kacau. Ini kan nak kerja, faham tak? Saya tak mau lagi, kau pergi. Cepat sekarang. Berapa harga dia? I nak full details lah. Berapa harga dia? PGBG berapa? Dia punya MG ada berapa nikotin? Dia berapa ml? Apa yang flavor apa yang saya guna sekarang? Nama dia apa? Ha, tadiak. Cepat. Saya pilih random ah. Bukan yang pertama, kedua, ketiga dak. Saya pilih random. Akan dapat satu atomizer daripada Naked 100 Asmodus yang disponsor by Gadget Union. Gadget Union. Dan juga disponsor daripada Gadget Union. Dia boleh fire up sampai 60 watt sampai ke 120 watt yang ni. 3 coil bro, triple coil. Hang gila. Takut aku. Nak tengok dia punya ni, aku ada. Sat. Mana dia awak tahu? Amy, ambil je kat bawah. Nak tengok dia punya firing dia, Sat. Aku ada satu. You see? This one is mine. Ni punya aku punya, okay? Tengok kan sangat cantik. Aku dah jawab dulu. Okay. Patutlah 60 watt. Sekejap. Lagi. Cepat, takkan tiga orang, empat orang Zain yang jawab. Apa semua kan pandai. Tak jangan tak malas.
best modus. Kau boleh buat apa dia orang lagi? Apa belah anda ke? Ya, nanti 6, 13, 7, 7, agak 90, 60. Okey. Tahniah kepada Muhammad Syazwan. Yami Gam 36MG, 3MG, 9MG, 12MG, PG, VG 70, 30. Harga RM90, 60ml. US ke local? Aku radium. Sabar esok yeah. Ada lagi dosa, ada lagi duit. Dia tak jawab soalan hang, tahu tak? Apa? Base dia ada tak beritahu? Hang bagi tahu ke? Tengok sikit. Dia tak bagi tahu base tau. Hang tanya apa base dia tadi. Okey, Mak Syazwan, maafkan saya. Anda tak beritahu saya base apa. Base apa tak beritahu, so saya minta maaf banyak. Betul yang boleh cakap ya, Mak Syazwan ni. Base tu beri candy gum. Candy gum, ya? Candy gum. So, Mak Syazwan, tahniah kepada anda kerana anda menangi satu automation daripada saya. Daripada Gadget Union. Gadget Union. Nah. Baguslah. Tapi tak apa, aku akan bagi nanti. Okay, so tanya kepada anda, Muhammad Syazwan, mana Muhammad Syazwan tu, silakan apa PM saya dua-dua orang ni, Zulfiki dan juga Muhammad Syazwan, silakan PM saya di tepi. PM tu, jangan minta nombor lah. Weh, gerak dah ke? Gerak, aku dah lalu ni. Datang lagi. Janji. Kuat hisap. Kuat hisap apa hang sok mengarut tibai muka hang eh? Okay, so by the way, yang mana yang belum lagi dapat saya punya hadiah daripada Gadget Inno juga Naked 100, jangan risau, esok kita ada lagi live. Untuk next, esok kita ada Go Nanas. Go Nanas. Bukan lah. Banana gila. Dah nama dia Go Nanas. So esok kita akan review flavor daripada Naked 100 juga. Tapi ini adalah creamy. Okay, Naked Cream 100. Naked Cream 100 Go Nanas. Esok kita akan review. So jangan lupa untuk masuk lagi kelas saya aku 9 malam. Kita akan bagi lagi satu flavor pula. Kita akan bagi another apa mencedas yang lain yang disponsor oleh Gadget Union, Vapors Union dan juga Naked 100 dan juga Cotton Bacon Beats. Thank you so much yang mana yang support saya daripada A to Z. Thank you so much yang bagi Cotton Beats ni dengan juga Panama atau mana menatang hilang dah. Ah, dan juga ni. Cotton pula kantal. Yes, kantal daripada Cotton Bacon juga. Cotton hilang. Cotton wire. Ya. Yeah? Hilang lah cotton aku. Siapa curi? Okay. So ada lagi tak benda-benda yang nak nak tanya berkenaan dengan flavor Naked 100 ni? Yummy gum. Strawberry. Okay, saya akan ulang lagi sekali. Secara slow-slow. Secara perlahan-lahan. Saya akan beritahu siapakah Naked 100 punya reseller. All Vape Station Ceras. Artisan Vape. Esco Vape World Wasa Maju. AV Lounge Damansara Utama. Backyard adalah Damansara. Blue Cloud Setia Alam. Cloud Gear Subang Jaya. Clubhouse Danau Kota. Drip Love Bangsa. Drip and Tip. Berapa rial? Okay, berapa rial RM90 sahaja untuk satu flavor ni 60ml. Berdapatkan di kedai-kedai ni. Drip Love Bangsa, Drip and Tip Shah Alam, Eco Miri, Finest Towns Vape Store. Belik-belik lah punya kedai nama. Garage Vape Sunway, Kudeta Vape Kota Damansara, Mad Mode Penang, Magic V Shop Kuching, Mama Vape Kuching Lama, MVP Klang, Noah V Gadget Skudai, Om H Johor, Pondok Vape Kota Damansara, Royal Vape,
Smoke Your Tobacco House, Sultan Vape 75JB, The Club Factory Mentakap, The Club House Landakan, The Juice Machine Rasta, The Vape Fan Nilai, The Vape Garden SS2PJ, The Vape Machine SS2PJ, 29 Taipan USJ, Unique Vape, Universal Vape, Utopia Vapors Penang, V8 Vape, Vape Bar Sunway, Vape Bros Ampang, Vape Century Sunway, Vape Dynasty KJ, Vape Empire. So Vape Empire jangan risau sebab kita ada semua outlet dekat dalam Malaysia ni, so senang. Untuk apa tengok balik, Vape Empire memang senang nak dapat. Vape House, Vape Kaki, Vape Kingdom, Tesco Kepong, Vape Culture, Vape Me Up, Vape Signature, Vape Smith, Vape Society, Vape XL, Vape Wood, Vape Mass, Jelutong, Vape Zoo Ampang, Vape Perfection, Penang, Vape Hideout, Setia Alam, Vape Ville Klang, Vaping Bubble Putrajaya, Vaping Buddy Seremban, Vaping Queen Equin Park Sedang, Vapology Lip Publica, Vesparov Vape Launch Johor, Vox Vapers Bukit Jelutong, Wangsa Vape Putrahaid, Wow Vape Center Point Damansara. Dan Vapers Union juga ada flavor ni. Okay, itu yang penting. So anda semua jangan lupa dapatkan flavor-flavor ini. Dia ada banyak series tau. Kalau Naked ni banyak series yang ada, so jangan risau. Kita akan gunakan Naked 100 Yummy Gum. Kita akan cakap flavoring dia memang 4/5 saya bagi. Dia punya sweetness dalam 3/5. Throw hit dia 3/5. Tak ada masalah langsung. And dia punya vapor production. Jangan risau tak ada mie langsung. Dia punya flavoring dia aftertaste. Kita akan cakap memang susah untuk deliver. Dia agak lambat muak, memang takkan muak lah flavor ni, kita orang cakap. Itu yang best. And then harga dia cuma RM90 untuk 60ml, 70VG, 30PG. Yummy Gum sesuai untuk dripper dan dripper tank, dan juga sesuai untuk tank. Tapi ikut benda tank anda, yang apa yang anda tank apa pakai. Naked Candy 100 Yummy Gum, okay? So dapatkan di kedai-kedai berdekatan yang saya sebut tadi. Jangan lupa kalau yang mana yang belum lagi dapatkan USA flavor, belum ada dekat kedai hampa, jangan risau, saya akan letak kontak kat atas ni, kat caption saya. So jangan lupa, okay? Banyak orang semua tu, flavor US memang sedap Yucha, kan? So saya tak tipu, benda tu tak tipu, okay? Benda tu kenal dengan tekak hampa sendiri, terpulang pada tekak hampa sebenarnya. Okay, dan jangan lupa 28 dan 29 Oktober saya akan berada di Northern Vape Fest di Penang, dekat Dewa Sembaguna Chai Lempak, Batuwet Pry Batuwet. Okay. And then OEM Street Brew juga akan berada di sana. Dan thank you so much OEM Street Brew yang sponsor you all, sponsor kedai ni, tempat saya nak buat live. So thank you so much guys for watching. Yang pernah tengok jangan lupa untuk follow jumpa esok malam. Dan jangan lupa untuk follow, yang penting jangan lupa ni, ingat ni. Jangan lupa follow Instagram Gadget Union Distribution. Mereka adalah satu-satunya kedai yang menjual semua flavor-flavor US liquid di Malaysia. Okay, so thank you so much guys for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian sahaja daripada saya, Yuletta Yucha. Dan thank you so much kepada Cotton Bacon Beats yang sponsor saya punya kapas. And then sponsor saya punya cotton wire, wire juga daripada Cotton Bacon. Sponsor saya punya kantar 24. And then thank you so much kepada Gadget Union Distribution yang berikan saya, sponsor saya satu mods Naked 100 punya model, as modest distribution. 18 saya dapat yang nombor 18, dia ada 500. 500 mod saja yang ada, 500 unit saja yang ada dalam dalam dunia. So thank you for all the support. Without you, I am shit actually. So yeah. Kepada pemenang, tanya kepada pemenang Muhammad Syazwan dan juga Zulfiki Zainal yang memenangi S Modus 3 coil daripada Vapers Union, Gadget Union dan juga Naked 100. Boleh firing sampai 120W ah ni punya ni. So thank you so much yang mana yang tengok. Jangan risau, esok kita ada lagi live daripada saya sendiri 9 malam juga, tepat pada pukul 9 malam. So jangan lupa untuk tengok esok. Okay.
Assalamualaikum guys. Thank you so much for watching. I tak boleh lah. I ada 5 minit lagi. I tak boleh. I makan. And thank you juga kepada Dekat 100 dan juga Vapor Sina yang sponsor saya punya mak. Vapor lagi boss, bro. You guys kena try dulu flavor ni. Apa kena try dulu betul-betul. Sedap tak sedap flavor ni. Ngam tak ngam. Jangan risau dekat mana-mana tempat ada tester ni. Dekat 100 ni. Cuba try dulu. Tapi dekat Gadget Union ataupun Vapor Sina memang akan ada yang ni. Satu orang cakap. Akan ada tester, so jangan lupa dapatkan ni Vapors Union. Habak kata Yucha suruh hampa beli dekat mana, dekat kedai-kedai yang saya sebut tadi lah. So kena beli secepat mungkin, try tengok sebab apa. Kita tak tahu tekak orang masing-masing lagu mana. Saya rasa hampa tekak masalah boleh try hat ni. Ha. Nak dip lagi lah. Nampak? Lambat gang. Tengok ah, cara saya bubuh nah. Woo. Hampa isap pi dah banyak kali botakkan rasa muak. Itu yang best. Flavor daripada US ni. Kalau kita bukan nak condemn local punya liquid tak. Sebenarnya bagus kalau kita support liquid kita sendiri, tapi kadang-kadang tu kalau macam kita nak tukar selera, kadang-kadang mula-mula kita nak makan nasi lemak, tapi kadang-kadang kita nak juga makan western kan. Macam chicken chop ke apa. So macam tu juga. Ibarat kalau liquid local Malaysia, mula-mula kita selalu isap flavor daripada Malaysia apa semua. Sekarang kita nak juga isap daripada flavor-flavor daripada US, flavor orang luar, sebab mereka pun banyak support flavor-flavor Malaysia, betul tak? So kita kena try juga flavor-flavor lain. Flavor US, nampak tak flavor ni ha? Kena try, sebab apa? Kita tak tahu tekak kita macam mana. Kena try dulu flavor ni, tengok rasa dulu. Jangan suka hati condemn flavor orang. Try dulu flavor ni, kita tak tahu macam mana flavor dia. Takut kena tekak sekali, ha, jatuh cinta macam mana? Betul tak? So jangan lupa untuk share this live lagi. Thank you so much yang mana watching, yang mana tengok live saya hari ni. Thank you so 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 much. Okay. Dan kita rasa cakap thank you so much kepada Gadget Union dan Vapors Union, yang mana yang sponsor semua merchandise ni. Dan thank you so much to Naked 100 juga, sebab mereka percayakan saya dan mereka amanahkan saya untuk review flavor ni. Thank you so much yang mana yang support saya daripada saya jatuh sampai saya sekarang. Walaupun jatuh ni kena kecam pun tak apa, nasib baik lah, alhamdulillah lah kan. Tapi jangan lupa untuk try flavor Naked 100 ni, yummy gum. Dia ada strawberry, dia ada candy, dia ada rasa gum, dia ada sweet gum sikit, bubble gum tu, gumball tu kan. So apa boleh try yang ni. Kita akan cakap sesuai untuk perempuan dan sesuai untuk lelaki, sebab kita perempuan memang suka flavor strawberry. Sesuai untuk setiap hari vaping. Jangan risau yang tu, itu yang penting. Kita boleh dapatkan tetaran cakap memang betul-betul setiap hari kita boleh hisap flavor ni. Sebab apa dia bukannya cepat muak, sebab dia punya aftertaste dalam 2 saat ke 3 saat sahaja. So dia bukannya 6 ke 7 saat, sebab kalau 6 ke 7 saat dia akan cepat muak. Tapi yang ni tak. Ha, dia lambat dia. Dia memang takkan muak langsung, tetaran cakap memang takkan muak. Sebab ni kat jari ni. Asap pun padu, jangan risau. Vapor production ni memang betul-betul menarik. Ngam tak ngam bro, ngam macam mana dapat free? Satu nak cakap, kalau flavor free bermakna baik kita bagi semua orang flavor free, betul tak? Tapi kebanyakannya sekarang ni kita orang cakap lah, saya bagi tip sikit lah kan. Naked 100 bagi macam-macam flavor.
dekat macam kedai-kedai berkatan tu apa kena belilah, RM90 saja pun, bukan mahal pun. Kalau dibandingkan dengan atomizer ni, saya rasa atomizer ni lagi mahal daripada ni. Daripada dia punya flavor. So, dia pun dah bagi merchandise untuk hampa. So, hampa patutnya bersyukur dan support. Okay? Support flavor-flavor yang sanggup habiskan duit untuk bagikan hampa merchandise ni semua. Okay? Itu yang wajib hampa kena buat. Sebab apa? Sebab bukan senang tau nak dapat flavor-flavor ataupun merchandise-merchandise yang free. Nak bagi free-free kat hampa susah tau. So, hampa kena appreciate benda tu. Okay? Yusuke maafkan. Saya dah bagi dah. Okay, Yusuke, Tanaka, saya dah bagi dah detail semua dekat KSX Liquid. Tapi sekarang mereka dekat Barcelona. So, mereka akan post minggu depan. Mereka cakap kat saya dah. Okay, cuba inhale sikit. Dah dapat dah pun giveaway yang perlambat. Okay guys, thank you so much for watching. Daripada saya minta maaf. Yang baik daripada Tuhan, yang baik daripada Allah, yang jahat semua daripada saya. So maafkan saya kalau saya sasu-sasu sikit ke apa-apa. So thank you so much guys. Jangan lupa esok sebelum malam tetap hari esok jam yang sama, pukul 9 malam juga kita akan bagi another merchandise. Kita bagi merchandise yang baik. Topi, kita ada topi, kita ada giveaway satu tester banyak gila naked punya. Tu kena ada esok. Saya akan bagi yang tu pula esok. Okay? So jangan lupa untuk tengok saya esok pukul 9 malam dengan Gonanas. This is a naked cream 100 bro. So kita kena try yang ni pula. Okay? Thank you so much guys for watching. Assalamualaikum. Yuletta Yucha from here. Bye bye. Assalamualaikum. Peace out. Baby, peace out.